Saya mengucapkan tahniah kepada pergerakan wanita UMNO Negeri atas usaha menjayakan program tilawah Al-Quran dan juga pertandingan Mahaban ini. Dan saya melihat bahawa program ini perlu kita perluaskan, dan kerana itu saya nak mencadangkanlah supaya pergerakan wanita mungkin dibantu oleh puteri, iaitu untuk kita nak membina ataupun mengadakan program ini untuk pelapis-pelapis. Mungkin kita dapat kenal pastilah daripada peringkat sekolah, dan saya nak syorkan supaya tahun hadapan supaya pergerakan wanita boleh menganjurkan program ini dan melibatkan orang-orang muda, termasuk puteri, belia wanis, dan juga kepada pelajar-pelajar sekolah menengah dan sekolah rendah. Kerana saya nampak di sini kita perlu menanam kepada setiap individu kita supaya mereka ini mencintai Al-Quran, dan juga mereka memahami apa sebenarnya Al-Quran itu sendiri. Jadi atas kejayaan mengada program ini, memang saya rasa sangat banggalah dan mengucapkan tahniah kepada pergerakan wanita UMNO Negeri Terengganu yang diteraju oleh yang berbahagia Dato' Hajah Fatimah Ahmad.